Okey, sini saya ada ukulele saya dan saya nak tukar tali dia ni. Saya potong tali dulu. Satu lagi dan satu lagi. Okey, bagi cabut dulu tali. Sambil saya tukar tali ukulele ni, saya nak share macam mana alat muzik macam ukulele ni ataupun sebarang alat muzik yang bertali menghasilkan bunyi. Okay. Saya ada tali, jom kita tukar dulu. Tali ukulele baru. Cabut jap, saya pakai soprano punya tali. Okey, buka belakang dia. Ini. Alright. Ada 4 tali sini. Dan tali ni saya akan ikatkan dekat bridge kat sini. Bridge ni pula akan connect dengan kita punya body ukulele ni. Dan dekat body ni kita ada dia punya leher, dia punya neck. Kat sini kita ada fret-fret kita. Dan hujung sekali ni kita ada headstock. Sini. Ataupun head lah kita panggil, kepala dia. Kat sini kita punya tuning peg untuk kita adjust ketegangan tali kejap lagi. Nak pasang tali baru tak susah sangat sebenarnya. Kita ikat dulu tali sebab kalau saya punya ni jenis dia punya bridge yang jenis macam ni, selit macam ni. So ikat je, senang. Masuk dekat celah tu, tarik. Dan tali ni kita akan tarik sampai terus ke kita punya tuning peg tu. Trik saya akan tarik tali ni daripada fret pertama sampai ke fret ketiga, keempat macam tu. Ini akan memudahkan saya untuk gulung tali tu nanti dekat kita punya tuning peg. Contoh kat tuning peg hujung ni saya akan potong lebihan tali. Okey. Saya akan masukkan tali ni dalam celah ada lubang kat situ kan. Dan saya akan gulung. Gulungan pertama mesti dekat atas daripada tali yang terkeluar tu. Gulungan kedua baru masuk kat bawah dia dan terus sambung ke bawah sahaja. Gulung sampai dia mula tegang sikit. Cukup sampai dia just boleh bunyi je dulu sebab benda ni takkan on the spot in tune. Sebab kita kena tune, lepas tu dia akan mula macam meregang sikit, dia longgar sikit. Lepas tu kita akan tune lagi sekali, berulang kali. Saya nak settlekan semua dulu, nanti saya tunjukkan macam mana saya tune. Sama, tali kedua saya masuk dalam celah tu, ikat dekat atas ni. Pastikan arah gelungan tu semua ke arah tengah supaya kemas. Okey, test jap. Tak tune. Yang ini saya punya ukulele ni daripada Ibanez. Saya punya ni, tak silap saya, ni concert punya. Sebab dia tak kecil sangat kan. Kalau biasa kita tengok orang main ukulele, dia kecil lagi. Yang itu soprano. Apa tadi? Ini adalah concert punya size. Dia ada lagi. Ada baritone punya ukulele. Lepas tu ada tenor punya ukulele. Tapi yang biasa kita main, yang biasalah kita nampak adalah soprano yang kecil. Yang kecil lagi ukulele tu, yang comel tu kan. Kalau besar sikit ukulele tu daripada soprano tu, adalah ini. Ini adalah concert punya ukulele. Okay, sekarang saya nak tune, saya pakai handphone saja. Download app saja, tak payah nak beli tuner pelik-pelik sangat. Ini saya guna app Ukulele Tuner. Okay, saya petik tali yang paling atas ni dulu. Senang. Lepas tu saya ketatkan. Adjust ketegangan tali dia sampai dapat tune yang kita nak tu. Bila dah in tune, kita kena tarik-tarik sikit kita punya tali supaya kita nak renggangkan dia. Sebab tali baru memang dia akan sentiasa lari dia punya tune. Kita kena regangkan, lepas tu kita tune balik. Kita regangkan sikit, kita tune balik, berulang sampai dapat tune macam ni. Okey, dah tune, tukar tali lain pula. Esoknya maybe kita punya tune ni still akan lari dan kita kena adjust untuk tune balik. Okay, sekarang macam mana ukulele ni menghasilkan bunyi? Kita start dengan tali. Kita dah pasang tali tadi. Tali tu bergetar. Tu penting kita menggetarkan tali tu dengan kita, contoh kalau kita nak plucking ke ataupun kita strumming. Dua-dua tu adalah fungsi dia untuk menggetarkan tali. Bila tali saja bergetar, bunyi tak ada sangat. Dia umpama macam, okay, contoh tali ukulele tadi ni yang balance-balance ni. Kalau saya getar kan, ada bunyi tapi tak adalah bunyi sangat. Bunyi ukulele ni tak ada. Sebabnya apa? Sebab getaran daripada tali ni sebenarnya kita pindahkan ke kita punya body ukulele ni. Tali ni akan bergetar, getaran tu akan transfer melalui bridge kita ni. Sini ada saddle kan, batu saddle ni akan kena dekat bridge kita. Bridge kita ni akan menggetarkan kita punya kayu belakang ni. Okay, contoh ada lubang sini. Kalau kayu ni kita ketuk-ketuk,
bunyi kosong. Kosong je dalam kayu ni. Kalau macam ni ada lubang sini kan. Ini dia punya sound hole tu. Dalam tu penuh dengan lubang kosong, ruang kosong. Ruang kosong tu ada apa? Ada udara. Kenapa ukulele ataupun gitar perlukan udara dalam kita punya body ni? Sebab body kita ni nak menggetarkan udara. Bila udara ni bergetar, keluar dekat sound hole ni kan. Bila udara ni bergetar, seluruh udara dekat sekitar sini akan saling menggetarkan satu sama lain. Itu yang membuatkan kita punya bunyi itu keluar. Bunyi itu keluar, masuk kat telinga kita disebabkan getaran udara yang bergetar. Molekul udara ni, kita dah dalam ni penuh dengan molekul udara. Molekul udara ni bergetar mengikut frekuensi yang tertentu. Sebab kita punya tali ni ada 4 tali, dan 4 tali ni kita boleh kontrol frekuensi getaran yang dihasilkan tu dengan mengubah suai kita punya panjang tali yang bergetar. Sebab tu kita ada sini fret. Kan ada fret sini, ada sini fret 1, 2, 3. Kita ada takat-takat ni. Tengok tu, setiap fret tu ada takat tu kan. Takat tu macam terbonjol sikit supaya kita boleh adjust kepanjangan tali kita. Okay, tengok ni, saya petik tali kat sini bunyi lain, saya lepas bunyi lain kan. Makin saya pendekkan tali ni dengan saya tekan fret dia, dia punya frekuensi dia makin tinggi, makin nyaring bunyi dia. Okay, nampak? Inilah dia macam mana kita ubah suai frekuensi getaran tu dengan mengawal kepanjangan tali yang bergetar. Simple je konsep dia kan. Macam mana kita nak menggetarkan molekul udara. Sebabnya dengan getaran pada molekul udara tu yang akan menyampaikan bunyi. Itulah dia alat muzik. Contoh kat sini ukulele lah. Sama lah konsep dia macam gitar akustik. Kalau alat muzik lain contohnya macam ni, harmonika ni. Itu contoh harmonika. Dia menggetarkan juga udara, tapi konsep dia lain sikit. Berbeza dengan macam ni. Kalau ini getaran udara ni daripada tali, tali menggetarkan kayu, kayu menggetarkan udara. Yang ini lain sikit. Maybe saya akan buat video lain. Okay, sekarang berapa harga ukulele ni? Ukulele ni biasanya harganya depend pada kualiti binaan kita punya alat muzik ni. Contoh kalau ni ukulele, dia tengok pada kualiti binaan ukulele ni dan bahan yang digunakan. Contohnya kualiti neck dia macam mana, kita punya tuning pack ni dia pakai macam mana. Ada yang tak berapa tahan sangat, ada yang elok sikit. Komponen yang utama biasanya bab kayu ni. Kita akan pilih pakai kayu yang macam mana supaya getaran bunyi yang dihasilkan tu sedap. Pemindahan getaran daripada tali ke kayu ni ke udara cantik, cun. Ada dia punya audio, dia punya sound profile tu ada kan. Depend pada jenis kayu. Ada guna kayu maple, ada guna kayu rosewood, ada guna kayu mahogany, macam-macam kayu lah. Setiap kayu tu ada karakteristik dia dan ada kayu yang murah, ada yang kayu mahal sikit. Kalau macam saya ni yang Ibanez ni dalam, saya pun dah lupa lah. Sebab saya ada beberapa ukulele sebenarnya. Cuma yang masih lagi elok yang ini. Yang lain banyak yang dah patah, anak saya pergi baling pecah. Yang survive masa sekarang just kopak sikit-sikit yang ini. Saya rasa itu sajalah macam mana nak tukar tali ukulele dan juga macam mana bunyi keluar ataupun bunyi dihasilkan oleh alat muzik macam ukulele ni yang bertali ni. Sama macam akustik punya gitar. Okey. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum.